Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi diucapkan kepada semua anak-anak SKKM, Barisan Guru SKKM yang dihormati Tuan Guru Besar Encik Nur Zaidi bin Jamiluddin. Okey, dapat alhamdulillah dapat kita bersua pada pagi ini dalam perhimpunan rasmi iaitu pada hari Ahad 11 April 2021. Dan juga hari ini kita akan mengadakan majlis pelancaran bulan sambutan Anti Dadah 2021. Okay. Justeru bagi memulakan majlis pada pagi ini, saya menjemput adik Muhammad Faik Fahmi bin Hilmi daripada 6 UPN untuk mengetuai bacaan doa pada pagi ini. Dipersilakan. Ajmain. Segala puji-pujian bagi Allah, selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga serta para sahabat baginda. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada hari ini kami memanjatkan kesyukuran kepada-Mu kerana dengan hidayah-Mu kami dapat berkumpul bagi membicarakan tentang racun pemusnah yang merosakkan umat manusia sejagat. Engkau cetuskan dalam hati kami rasa dan bercita adab najis dada yang dan bahan-bahan lain seumpamanya. Ya Allah memeliharalah kami dan jauhi kami dari perkara yang membinasakan kami. Ya Allah, kurniakanlah keserahan kepada hamba-Mu yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah. Berikanlah keinsafan kepada pengedar dadah juga durjana agar negara kami sentiasa selamat, aman, makmur dan bahagia. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqa ma'suma wa la taj'alillahum fina wa la ma'ana wa la man yattaba'una saqiya wa la mat'uda wa la ma'kuma. Allahumma ja'al khairal a'malina akhiruhum wa khairal a'malina khairul khawatimuhu wa khairal ayamina yawmal qakafi. Allahumma fi lana dunumana wa ikhwalina alladhina nasabakuna bil iman wa la taj'alu fiha kulubina khalil lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina azabanna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Rabbanal Amin. Baiklah, untuk meneruskan majlis pada pagi ini, kita akan mulakan dengan nyanyian 3 lagu, iaitu yang pertama ialah lagu Negaraku, yang kedua lagu Bangsa Johor dan yang ketiga lagu Sekolah. Justeru saya menjemput semua anak-anak dan guru-guru, marilah kita sama berdiri bagi menyanyikan lagu-lagu tersebut. Dipersilakan. Thank you.
Ada dia cikgu ambil dekat tak dengar suara. Baik, tanpa membuang masa, majlis diteruskan lagi dengan bacaan Iqra Sekolah SKKM. Dipersilakan murid yang mengetahui bacaan Iqra SKKM untuk membuat bacaan Iqra. Ikaw ko negara, bahawasanya negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak mencapai kepaduan dengan lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakatnya, memelihara satu cara hidup demokratik, mencipta satu masyarakat yang adil di mana kemahuan negara akan dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Menjalin satu cara yang liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaannya yang kaya dan berbagai-bagai corak. Membina satu masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Maka kami rakyat Malaysia, Berikra akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut kepercayaan kepada Tuhan kepercayaan kepada raja dan negara kedaulatan undang-undang sepadan dan kesusilaan. Baik, terima kasih kepada murid yang bertugas. Seterusnya majlis akan meneruskan lagi
pada majlis perjalanan pada pagi ini dengan laporan guru bertugas pada minggu lepas. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili kumpulan guru bertugas minggu kelima. Saya akan memberikan laporan berkaitan tentang apa yang telah berlaku minggu lepas. Okey, baik. Minggu lepas merupakan minggu pertama selepas cuti pertengahan penggal pertama. Jadi pada hari pertama, hari Ahad tu kehadiran agak teruk. Mungkin ada murid-murid yang masih belum balik ke peluang, selepas cuti panjang. Okay, saya harapkan selepas ini, pada minggu maksudnya bulan puasa nanti, kehadiran bertambah baiklah. Dan minggu lepas juga telah diadakan sekolah kita, salah seorang murid sekolah kita terlibat dengan program pembesitarian IQ Nilam, iaitu pelajar yang bernama Muhammad Amal Faiz bin Muhammad Kamal, mewakili daerah Keluang. Okay, kita doakan agar adik ataupun abang Amal Faiz berjaya dan mengharumkan nama sekolah lah. Dan pada minggu lepas juga, daripada segi SOP nampak jalan lancar kecuali semasa pembelian suatu rehat, masa pembelian makanan. Okay, murid-murid didapati berjalan lenggang kangkung bersama beramai-ramai, tiada penjarakan sosial. Jadi saya harap minggu ni dapat diperbaiki. Dan kita tak nak kalau semua sedia maklum, minggu lepas salah satu sekolah di daerah Keluang telah ditutup kerana ada kes COVID-19. Jadi kita sama-sama jagalah kita punya SOP untuk mengelakkan wabak COVID-19 ini daripada terus merebak. Baik, seterusnya saya akan umumkan nama guru bertugas pada minggu ini, iaitu minggu ke-6, kumpulan yang ke-6, diketuai oleh Cikgu Muhammad Fadil dan ahli-ahlinya ialah Tuan Haji Ulul Azmi, Puan Hajah Rohani, Puan Radia, Ustaz Mazan, Puan Siti Hajah, Ustaz Anwar, Puan Tamara Selvi dan juga Puan Zariah. Jadi jika ada sebarang permasalahan, awak boleh berjumpa dengan cikgu-cikgu yang namanya saya sebutkan sebentar tadi. Baik, itu sahaja laporan daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Maafkan saya. Okay. Baiklah, majlis diteruskan lagi dengan bacaan perutusan dadah oleh Puan JPK Ham
iaitu Puan Rosnah binti Tapah. Tanpa membuang masa, dipersilakan Puan Rosnah untuk menyampaikan putusan tersebut. Yang saya hormati, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana atas limpah kurnianya maka dapat kita bersama-sama dalam sambutan Minggu Anti Dadah bagi tahun 2021. Pada tanggal 19 Februari setiap tahun kita mengadakan sambutan ini untuk menunjukkan sokongan dan semangat kita bagi meneruskan usaha memerangi dadah habis-habisan daripada terus berleluasa. Komitmen untuk membendung ancaman dadah ini perlu diteruskan bagi memastikan bangsa dan negara kita bebas daripada ancaman musuh nombor satu negara ini. Susulan situasi norma baru ini, program pendidikan pencegahan dadah perlu menjalani transformasi terutama dari pihak sekolah dalam menjalankan aktiviti pencegahan di sekolah. Diharapkan pihak sekolah boleh merancang pelaksanaan program pendidikan pencegahan dadah secara PDPR sebagai kesinambungan pendidikan pencegahan dalam talian mengikut kesesuaian situasi dengan norma baru serta mematuhi prosedur operasi standard SOP seperti yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Sempena sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan pada tahun ini, saya dengan penuh harapan ingin mempelawa semua pihak bersama-sama menjayakan program pendidikan pencegahan dadah PPDA di sekolah masing-masing. Semoga segala usaha yang dilaksanakan oleh kita semua akan dapat merealisasikan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu sekolah bebas dadah, seterusnya menyahut seruan kerajaan iaitu menjadikan Malaysia bebas daripada ancaman dadah. Matlamat program pendidikan pencegahan dadah di sekolah adalah bertujuan memberi pengetahuan, kesedaran dan inisiatif kepada murid, guru, kakitangan pendidikan dan ibu bapa serta bahaya penggunaan dadah. Pelbagai aktiviti perlu dirancang dan dilaksana dengan baik bagi memastikan warga sekolah berusaha menjauhi ancaman dadah. Sesungguhnya, usaha mencegah penyalahgunaan dadah dalam kalangan murid dilaksanakan melalui aktiviti-aktiviti yang berfokus kepada pembinaan jati diri dan sahsiah murid. Oleh itu, tahun ini saya sangat menggalakkan program pendidikan pencegahan dadah ini menjadi program sisipan dalam PDPR murid di rumah. Ia juga memastikan murid di negeri ini bebas dari ancaman dadah. Faktor utama yang menentukan kejayaan program pendidikan pencegahan dadah adalah bergantung kepada kerjasama dan komitmen semua pihak, guru-guru, ibu bapa dan murid-murid sendiri, termasuklah komuniti yang terlibat dengan sekolah. Tema sambutan bagi Minggu Anti Dadah pada tahun ini ialah lebih baik cegah. Ancaman dadah pada murid-murid merupakan satu cabaran yang perlu ditangani segera secara bersungguh-sungguh demi melonjakkan sistem pendidikan negara ke arah negara maju. Ini adalah selaras dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025 menerusi anjakan ketiga, iaitu bagi melahirkan rakyat Malaysia yang menghayati nilai dan anjakan ke-10 yang memberi tumpuan kepada kemenjadian dan keberhasilan murid bagi memastikan setiap murid mencapai potensi sepenuhnya. Pihak Kementerian Pendidikan juga melalui Jabatan Pendidikan Negeri telah mengambil inisiatif menjalinkan kerjasama dengan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, Polis Diraja Malaysia PDRM dan agensi lain bagi memastikan pencegahan awal dapat dibuat bagi memastikan murid sekolah benar-benar terhindar daripada sebarang bentuk penagihan sama ada rokok, dadah, substans dan sebagainya. Akhir kata, sekali lagi saya menyeru kepada semua warga sekolah, guru-guru dan murid-murid agar sentiasa berusaha mengekang pengaruh dadah daripada mengancam sekolah kita. Marilah kita berganding bahu membimbing murid-murid kita agar mempunyai pengetahuan dan kesedaran tentang kesan dan akibat penyalahgunaan dadah
bukan sahaja pada diri sendiri, malah terhadap kerukunan institusi keluarga, agama, bangsa dan negara. Mencegah lebih baik dari merawat. Ingat, kita jaga kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Rosnah binti Tapah kerana menyampaikan keputusan tersebut. Baik, majlis diteruskan lagi dengan bacaan ikrar dada oleh adik Muhammad Aman Nukman bin Aminul Rashid daripada 6 UKM. Dipersilakan. Bahawasanya kami warga SK Kampung Melayu TS25 berikrar untuk menjauhkan diri dari dadah pada setiap masa dengan memenuhi masa lapang dengan kerja-kerja yang berfaedah, melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti yang berguna dan berfungsi kepada masyarakat, menjadi rakyat berilmu, berakhlak mulia dan mengamal cara hidup sihat dan cergas, menyediakan diri untuk mengisi keperluan wawasan dan membantu segala usaha bagi membebaskan negara Malaysia dari ancaman dadah. Terima kasih diucapkan kepada adik Amar Nukman atas bacaan ikrar tersebut. Baik, majlis pada pagi ini diteruskan lagi dengan ucapan perasmian oleh Encik Khairul Azmi bin Mat Hairi, iaitu guru penolong kanan kurikulum SKKM bagi menggantikan Tuan Guru Besar yang tidak dapat bersama kita pada pagi ini. Dipersilakan Encik Khairul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya merakamkan rasa kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana atas izinnya kita warga sekolah SK Kampung Melayu pada hari ini dapat bersama-sama menyempurnakan majlis pelancaran bulan anti dadah tahun 2021. Jadi kita di sekolah juga committed untuk memerangi dadah, iaitu musuh nombor satu negara. Murid-murid yang dikasihi sekalian, seperti yang kita tahu, dadah sebenarnya merupakan ubat-ubatan. Namun apa yang berlaku sekarang ialah penyalahgunaan dadah. Jadi ini yang menjadi masalah. Dadah pula kita tahu banyak jenis. Ada kokain, morfin, capu dan lagi lah. Dan ini kadang-kadang murid-murid ataupun pelajar dia kenal tentang sekolah mengadakan bulan anti dadah ataupun program berkaitan dengan dadah agar semua murid kenal apa dadah ni boleh menyebabkan macam-macam masalah. Kadang dimulai dengan apa, berbohong dengan ibu bapa. Kemudian dia belajar, kemudian pergi ke dadah,
bila dah dah tu mulalah apa bohong berapa untuk dapatkan kewangan yang bercampur dengan karangan yang terjebak dengan dada, jadi masalah sosial kan berlaku. Perkara-perkara macam ni kita boleh lihat di luar sana, bukannya cerita TV ataupun drama, tapi memang berlaku. Bila seseorang isah dada, dia akan beri kesan kepada keluarga. Jadi bermula daripada peringkat kanak-kanak lah, seperti anda semua perlu mengenali bahaya dada dan bertepatan dengan tema cegah lebih baik. Lebih baik cegah. Jadi saja perlu ada kesedaran. Jadi saya sebagai wakil kepada guru besar pada pagi ini rasanya tidak akan membuat ucapan yang panjang lebar, kerana saya percaya selepas ini ada lagi program-program yang apa yang akan memberi penerangan pendidikan tentang bahaya dadah kepada kamu semua. Jadi dengan lafaz bismillah, saya mewakili guru besar merasmikan pelancaran bulan anti dadah peringkat sekolah tahun 2021. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Encik Khairul selaku GPT Co-Curriculum yang menyampaikan ucapan rasmian tersebut. Baik, seterusnya sama-sama kita saksikan video tayangan montaj sempena sambutan bulan anti dadah dipersembahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat melakukan satu aktiviti rutin setiap tahun berkaitan dengan aktiviti PPDA ataupun aktiviti hindari dadah lebih baik cegah. Saya ucapkan tahniah kepada murid-murid dan guru-guru serta warga SK Kampung Melayu TS25 kerana sangat-sangat efektif untuk memastikan kita semua ini bukanlah dalam golongan orang yang menyalah untuk menggunakan dadah. Kita salah guna dadah, kita akan menyebabkan diri kita ini rosak. Okey, antaranya ialah ianya memberi kemudaratan kepada kesihatan di segi fizikal, mental, emosi dan juga tingkah laku. Itu akan menyebabkan kita bertindak di luar daripada norma kehidupan manusia yang normal. Saya doakan aktiviti ini diteruskan sepanjang tahun dan memastikan setiap isi keluarga, warga SK Kampung Melayu termasuklah ibu bapa, abang-abang, adik-beradik, sanak saudara dan juga murid-murid sekalian dapat menghindari dadah dan janganlah bagi masuk dalam rumah kita supaya kita menjadi insan yang seimbang untuk menjadikan rakyat Malaysia yang sangat hebat di mata dunia
dan dikasihi oleh Allah SWT. Teruskan usaha anda menjadi insan yang hebat, hindari dadah, lebih baik cegah. Baik, seterusnya majlis diteruskan lagi dengan nyanyian lagu Inti Dada, iaitu lagu Dadah Cetrujana. Sama-sama kita nyanyikan lagu tersebut, dipersilakan. Dadah Cetrujana, kau penghancur bangsa, kau musuh rakyat, kau musuh negara. Ini kami teguh, ini kami kuat, dadah kami lepuh, hancur dadah jaya raya. Kami anti dadah, kami benci padamu, sekutu kita perangi dadah. Mulia bangsa tanpamu, mari semua, mari saudara, jangan habiskan usia muda. Semangat bangsa bergelora, tanpa dadah kita berjasa. Dadah Cetrujana, kau penghancur bangsa, kau musuh rakyat, kau musuh negara. Ini kami teguh, ini kami kuat, dadah kami rempuh, hancur dadah jaya rakyat. Kami anti dadah, kami benci padamu, sekutu kita perangi dadah. Mulia bangsa tanpamu, mari semua, mari saudara, jangan habiskan usia muda. Semangat bangsa bergelora, tanpa dadah kita berjasa. Baik, okey. Seterusnya era kita telah pun telah mencapai sehingga penghujung majlis pada hari ini. Sebelum itu saya untuk saya ingatkan kepada anak-anak supaya kita dengan ini agar kita dapat semaikan perasaan benci kepada dadah. Dan ingat, dadah ialah musuh nombor satu negara. Bersama kita perangi dadah sama-sama. Okey. Lebih baik cegah, ya? Okey. Sekian sahaja pada hari ini. Okey. Saya akhiri majlis ini dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Jaga diri anda. Terima kasih.